Cuma yang menjadi polemik bila Menteri Pendidikan Indonesia kononnya menolak cadangan itu dengan mengatakan patutnya menggunakan bahasa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Lebas Studio. Bagi anda yang first time di channel ini, saya ucapkan selamat datang. Welcome to my YouTube channel. Selamat bergabung di channel ini. Bagi anda yang pun subscribe ini channel, saya ucapkan terima kasih. Salam persahabatan, salam perdamaian, salam serumpun pada anda yang tengah menonton video dalam channel ini. Sekarang ini bulan Ramadan guys. Bagi yang beragama Islam, selamat berpuasa, selamat bertarawih. Puasa tahu, jangan tak puasa. Oke, pada kali ini Lebas Studio tertarik dengan satu video yang berjudul Isu Bahasa Melayu. Anwar Musa jawab kenyataan Menteri Pendidikan Indonesia. Dan sebelum itu, video ini saya dapat daripada channel Malaysia Gazette TV. Seperti biasa, jangan lupa berikan sokongan dan dukungan kepada channel Malaysia Gazette TV dengan memberikan subscribe, like, share dan juga komen-komen yang membina guys. Apakah sekian dengan video ini? Kenapa video ini keluar guys? Apakah yang dikatakan oleh Anwar Musa terhadap pernyataan Menteri Pendidikan Indonesia guys? Ayo kita sama-sama simak video ini dan kiraan 3, 2, 1, go. Oke. Ya, sebenarnya kedudukan bahasa Melayu itu telah pun tertulis dalam perlembagaan. Tan Sri Dan dia telah pun Anwar menjadi Musa, satu Menteri daripada Komunikasi dan asas Multimedia yang Malaysia fundamental guys. kepada perlembagaan negara dan juga dalam pentadbiran. Cuma penekanannya sekarang termasuklah pandangan yang amat berhormat Perdana Menteri supaya kita memberikan dan meletakkan kedudukan yang sesuai kepada bahasa Melayu dan penggunaan bahasa Melayu sama ada dalam negara, dalam urusan-urusan resmi kerajaan dan sebagainya, tetapi juga mengesyorkan supaya bahasa Melayu itu menjadi bahasa kedua untuk ASEAN, untuk persidangan negara-negara ASEAN. Dan saya hadir dalam waktu yang amat berhormat Perdana Menteri. Oh, rupanya waktu ini dalam kunjungan tu dia ada bersama dengan Perdana Menteri Malaysia, Presiden Indonesia, Joko Widodo minggu yang lalu. Yang amat berhormat Perdana Menteri telah sebut dengan jelas bahawasanya apa maksud Yang amat berhormat Perdana Menteri dalam membuat cadangan itu ialah mencari kesepakatan di kalangan negara-negara anggota ASEAN untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua. Dan yang dimaksudkan dengan bahasa Melayu itu bukan bahasa Malaysia sahaja. Disebutkan di situ kita ada bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Malaysia. Di Brunei dipanggil bahasa Brunei, atau bahasa Melayu Brunei di Malaysia dipanggil bahasa Malaysia. Sebenarnya bahasa Melayu di Malaysia, di Singapura juga ada bahasa Melayu di Singapura, dan of course di Indonesia dipanggil bahasa Indonesia. Cuma yang menjadi polemik bila Menteri Pendidikan Indonesia kononnya menolak cadangan itu dengan mengatakan patutnya menggunakan bahasa Indonesia kerana bahasa Indonesia dituturkan oleh lebih ramai. Memang betul lah sebab negara Indonesia mempunyai population yang lebih besar. Tapi ini bukan soal jumlah orang yang menuturkan bahasa itu. Kita kata tapi jumlah negara yang menggunakan bahasa yang berasaskan kepada bahasa Melayu. Oh, itu kenyataannya guys. Demikianlah video daripada channel Malaysia Gazette TV guys. Menteri Multimedia dan Komunikasi Malaysia Tan Sri Anwar Musa terpanggil untuk membuat kenyataan dan juga menjawab setelah Menteri Pendidikan Indonesia membuat kenyataan untuk menolak cadangan itu. Namun antara intipati yang terkandung dalam ucapan Tan Sri Anwar Musa ini, dia mengatakan bahawa Malaysia menggunakan bahasa Malaysia, asasnya adalah bahasa Melayu. Di Brunei menggunakan bahasa Brunei, asasnya adalah bahasa Melayu. Di Singapura pun ada juga yang menuturkan dalam bahasa Melayu. Dan Indonesia pun asasnya adalah bahasa Melayu dan menjadi bahasa Indonesia. Antara intipati yang coba disampaikan oleh Anwar Musa itu ialah asal-usul bahasa itu pada bahasa Melayu
Dan bahasa Melayu itu yang perlu diangkat ikut versi negeri masing-masing. Antara intipati yang coba disampaikan oleh Menteri Multimedia dan juga Komunikasi Malaysia itu, yaitu Tan Sri Anwar Musa. Dia coba untuk membawa kita berpikir gimana bahasa Melayu itu diangkat. Bukan bahasa Malaysia itu yang diangkat. Bukan bahasa Melayu yang ada di Malaysia itu yang mau diangkat. Itu antara intipatinya. Apabila cadangan itu telah pun dikemukakan oleh Perdana Menteri Malaysia, maka dia menjadi isu yang sangat panas antara kedua negara, yaitu netizen Malaysia, netizen Indonesia, ditambah lagi oleh ilmuwan daripada Indonesia, ilmuwan daripada Malaysia, bagi membicarakan dan memberikan fakta-fakta yang berkaitan dengan bahasa ini, guys. Pada hakikatnya, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Brunei, akarnya adalah sama, namun pengembangannya berbeda. Apabila berbeda, maka situ timbul isu. Maka apabila timbul isu, maka dikaitkan dengan populasi yang menutur. Apabila kita menyentuh soal populasi, Indonesia tetap di hadapan karena mempunyai jumlah penduduk yang begitu ramai. Kalau kita bandingkan antara Indonesia dan juga Malaysia, Indonesia mempunyai rakyat seramai 297 juta jiwa, sedangkan Malaysia hanya mempunyai 32 juta jiwa. Perbedaannya cukup besar. Tapi dalam ayat ini mengatakan bahwa Tan Sri Anwar Musa coba membawa kita berpikir bukan soal population, tapi dia berpikir soal akar, yaitu bahasa Melayu. Bukan mengangkat bahasa Melayu di Malaysia, bukan mengangkat bahasa Melayu di Brunei, bukan mengangkat bahasa Melayu di Indonesia, bukan mengangkat bahasa Melayu di Singapura. Mungkin Anda mempunyai pandangan sendiri pada video ini. Anda boleh komen di bawah, guys. Sekian, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.